Aina TV channel ni jemput canggih na bagi, kau ini ki moro inspiration mu iba. Aini nungsi be, yang bani whatever I learn, yang bade tam jari ni kau, loja maksa. Ado ngasih ting na bazar, yang nungai. Ama bang tu yang ting dek aku. Yang nungai ado kau ki Miraj na, aku yang nungsi iba, ado na mana yang muda loina. Kredit sebisan biri ni, ado bawa masalah dah. Yamna mau anda passion apa sih? Ucapan mau yamna qualify ucapan, yamna curiosity leh ucapan tu mau makhluk ki. Aku setiap nara blue moon sda, yang kangkung tena. Aisy saatang nak punya maju saatang nak pergi setiap nara. Aduh, aku Miraj na high review mayam sih. Aku mayam bawa moina. Handgi, aku Miraj TV dekai jauh teringai dah. Aku bodum, aku isum wari kaji. Maru pak dalam sana bahaya dah ramana teri dekai leringai dah. Aduh, aku sih bina unai mama sasi yamna confident ucapan, mau anda curiosity. Aduh, undying curiosity mana ucapan. Aduh, iba papa yamna Pam coba, orang orang bersama bersama di bawah itu kerana amna pasal itu bawa tu mina orang ini, saya confident orang ini, orang ini kem tam mana tu? No. Yes mana, orang ini yes inspiration tu kita power bawa tu bawa orang madia itu bu, kesi panjat apa kesi hijau apa, amak hari ini ini aku tadi bu orang ini, bu Miraj tadi bu orang ini, yang ini Miraj, yes no Miraj, orang ini video amak tarik bawa de, aduk anda Miraj, ahan bahar pergi bawa, uzaro migi interview mana? Ozaro mega, aku Miraj ke sana, wari tu, wow. Ayo, Miraj tu, wahai Miraj sih di, aku mani putang tu, semua makhluk interview, semua makhluk top anda itu gitri. Ayo dia, yang tiada bahasa kerana, ayo na, hai gimana tu na, madu ki caliber lagi, madu ki capacity lagi, pa, adu tu ki hena sulai, pa, aku inau ni, ayo na, aku kemana tu, ayo dia, ayo na, message, ah yes, message yang message, ayo na, ini apa sih, aku ini older generation, tapi younger generation will always be smarter and better. Ramai tu orang na, aku makhluk lagu younger generation, aku you know Miraj will always be better than Raj Nongthombam. I'm very emotional now. I'm emotional orang, I'm berjaya. I'm tinung sih bni. Aduh ni, mengundang Manipur tadi phenomenal ni, revolution ni, journalism tu. Aduh, whatever I learn, not just me. Aduh ka Manipur tu journalism tu nongol. Changning bni, pambal ni bni. Naharun, macam apa thulai je. Aku question tu bni, aku hai dana thulai bni. Journalism tu. Yang efektif loh iba profesional mungkin nama yang loaner iba, aduk etikal loh ini kredibel loh iba profesional mana loaner ini. Darah saya, he's one of the big reason. Ayah saya juga aduk darah.